Okey, sekali lagi Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita akan hari ini kita akan buat saya akan buat demonstration berkenaan dengan graphical user interface. Hopefully that anda semua sudah dah buat mana try telah dah try lah buat untuk yang lab 2 iaitu berkenaan dengan frekuensi spektrum atau window filtering proses. Okey. So saya akan hari ini saya akan kita akan buat sambungan lah daripada apa yang berlaku, apa yang kita buat tu dengan kita gunakan graphical user interface ataupun kita perkenalkan, saya akan perkenalkan layout layout. Saya akan buka ni. Sebenarnya ini ada berkaitan dengan lab trigger, lab trigger pula. Gabungan lab 3 dengan lab 3, lab trigger. Kita akan buat we will use this lab sheet for lab 3 number 3 as a the reference supaya nanti you boleh by the end of this session for those who already done the lab second lab you will move to the third lab sheet lah untuk you buat. I have put the apa nama deadline in the Google Classroom, so the you don't have to ask me when to submit the the apa nama the lab lah, because it's already stated in the Google Classroom. Okay, saya buka dulu mana saya punya ya, saya rasa agak lah setengah jam kot kita punya ni. Kita punya plus ni. Okay. Alright. So ini kita punya last laboratory session. Kita stop kat sini. So if I can recap dia punya ni apa yang ada dekat sini. So kita ada generator, which is a generator ni. Saya double click. Kita tengok generator 1 2 Hz, amplitude 10, sine wave. Kita ni sine wave ni. Lepas tu yang ke yang channel yang kedua level satu ni channel 10 Hz. Dengan amplitude 4 sine wave juga, dan yang ketiga 100 Hz, amplitude 2 sine wave. Okey, itu kita punya input generator. Dan saya pun nak tegaskan dekat sini, saya nak set setup kita ialah 2000 Hz, block size saya buat automatically 1024. Kalau you all tak nak buat automatik, tekan sini, cari 104. Biar dapat macam ni. Okay. And then, saya display kan ada display ada tiga ni, display graph. Okay. And dia pecah ni, dia display tiga graph. Perhatikan susunan saya. Okay, nak lebih senang, saya buat macam ni. Nanti sikit. Saya right click. Saya tekan mana-mana ni. Tekan mana-mana ni, saya right click. Okay. Kita boleh buat ni. Kita boleh buat edit dokumen. Okay. Found. Kita buat macam ni. Klik. Alamak. Sorry. Mana ni? Ni. Bukan edit lah. Sorry. Bukan edit lah. Kita create dokumen presentation frame. Lepas tu kita buat macam ni. Kita tak nak ada color macam ni. Ya. Dia undo tak? Undo. Color undo lah. Dia undo lah. Saya edit lah. Saya edit dulu. Saya edit lah. Boleh edit. Saya nak alihkan sikit. Okay. Lepas tu kalau kita boleh double click, kita boleh tak tak teks. Ini display.
Saya dah pergi ni. Saya tak tak sebab tu. Saya buat display. So boleh buat, boleh adjust lah. Boleh adjust belakang ni. Boleh tukar warna-warna lah. Boleh tukar background. Boleh tukar mungkin kuning. Okay. Lepas tu frame color pun boleh buat. Nak tukar warna hitam. Ni maintain warna hitam. Oh, text color boleh tukar. Text color tu buat gelap sikit warna hitam. Lepas tu okay lah. So nanti dia keluar macam ni lah. So inilah untuk display. Mungkin kita ajar lagi. Display raw graph. Sikit terlampak. Okay. So lain-lain kita boleh buat lah. Kalau kita nak buat frame lain, kita nak buat contohnya, kita nak buat sini. Ini untuk double click display spectrum. Okey. Saya buat satu. Okey. So anda boleh buatlah lain-lain. Bawah ni boleh buatlah. Ni contoh nak buat atau anda boleh buat sendirilah. So this is actually how you can apa nama make sure that your apa nama, kalau you buat sistem, your editor lah, your editor boleh keep track on the modules punya arrangement, the meaning of these modules and why you put here. Kalau perhatikan, saya tengok susunan saya ni memang senang kita nak buat frame belakang, kita boleh tanda dia. So bawah ni dia different process, so you can easily put label lah sebenarnya. Okay, baik, kita teruskan lagi. So kalau perhatikan, saya right click, kita klik balik ni, okay, supaya hilang dia punya cursor tu, balik pada asal. Okay, dan saya cuba besarkan, restore all graph, tengok memang graph banyak gila. Banyak gila. So it's difficult for us to rearrange and arrange all the time. Kan? Memang susah. So now saya nak perkenalkan kita boleh buat layout sebenarnya. Kita boleh buat layout. Saya kecilkan balik minimize all window. Okay. Go to the window. Go to the window. Click there. And then we have a new layout. New layout. Okay. Now kita tengok ada tiga benda yang belakang, tiga window yang sedia ada, iaitu sequencer. Di mana sequencer ada bawah ni. Display, ni worksheet, ni worksheet sini. Display, display mana ni? Dan lain lah. Dan kita buat layout satu. Layout, okey, dia keluar layout ni. Perhatikan, yang ni paling penting benda ni. Cari benda ni. Pastikan benda ni you ada, tarik ni, letak sini lah. Kalau dia kadang-kadang bila tekan new layout, dia mungkin akan ada di mana-mana. Dia akan muncul di mata rata, dia pergi. Pastikan benda ni ada. Ini yang paling penting sekali kalau nak tak sini tak apa. Okay. Nah sikit. Okay. Perhatikan ada window. Kalau tengok window ni, nampak dia dah ada layout 1. Kan. Okay. Dan cuba ada sini layout 1. Kalau kita boleh buat banyak layout lah. Kita window, kita klik new layout lagi, ada layout 2 pula. Ada dua layout. So nanti kat window akan ada dua layout. So how to go back to the previous page? So go to window, tekan worksheet. So balik kat sini lah. Okay. So kalau perhatikan sebenarnya, itu pun ada kat sini. Ni layout. Ni worksheet. Ini display. Ni display ya. Ni display. Tengok apa yang ada kat ni ya. Dah ada display yang ada. Banyak ni ada. Maai. Banyak display ada. Shit. Layout. Ada dua layout. Kita ada. Ni ada data-data yang terlibat dengan global data. Tapi ni untuk programmer lah. Kita tak guna lagi tu. Untuk stage you all tak pakai lah ni. Ini apa ni? Sequencer. Ni sequence per program tu. Tak ada. Dia tak ada. Kita tak tengok lah ni. So kita tengok dua benda ni lah. Worksheet dengan layout. So worksheet yang ni. Program asal. Dan layout ialah yang ni. Okay. So layout ada dua. Tak apalah kita tengok satu. Okay, first
Layout pertama saya nak tunjuk dia sebenarnya benda ni kreativiti lah sebenarnya. Macam saya suka untuk letakkan by process. Maknanya first process ialah first process ni lapisan pertama ialah signal asal dia, raw signal. So that's a lapisan pertama. Lapisan kedua ialah next process, which is you boleh letak spectrum analysis. Maknanya dia adalah hasil kepada kita proses yang first layer tadi. Yang first layer itu iaitu signal raw dia. Mungkin kat situ dia akan ada frekuensi spektrum, mungkin akan ada display in term of digital meter dan sebagainya. Itu kreativiti lah. Tapi saya akan buat dulu ikut ni, ikut yang saya saya rasa suka, dan you boleh form based on your creativity lah. Okay. So layout 1 ni biasanya kita akan letak yang raw lah. Apa-apa yang raw kita letak kat layout 1. So how to put everything? So first, ini adalah kita punya screen. Bila kita pull screen macam ni, dia ikut screen kita. Kalau kita, ya, saya exit balik. Kalau kita, macam saya pakai ini, the whole screen ni ikut monitor, monitor size. Monitor size saya, size ni. Size ni, memang nampak dia memang ikut monitor size. So, dia akan buat ikut monitor size. Tapi kalau you nak pakai monitor jenis lain, sebab saya ada dua monitor, I have two monitors. Saya ada satu-satu ke monitor. Kalau saya boleh tukar screen. Saya stop presenting. Saya pakai satu lagi screen lain. Ini screen satu lagi. Saya pindahkan dia ke sini. Ini screen satu lagi. So kalau saya pakai screen ni, dia akan ikut layout screen saya ni lah. Screen saya yang baru ni. So it depend on you lah. Better consistent lah dengan screen ni, supaya kita boleh tahu screen apa kita pakai. Sebab kadang-kadang bila kita buat ni, kita buat ikut screen, size screen dah betul dah. Tapi bila kita, nampak ke screen saya ni? Nampak kan? Nampak. So kita dah buat betul dah. Tapi bila kita run dekat screen yang jenis lain, bila kita buat full screen, dia tak keluar full. Nanti kita akan tengok lah efek dia. Kita balik perasa tadi. Tutup yang ni, stop presenter yang ni. Kita buka yang ni. Okay, itu benda yang you have to acknowledge lah. You have to make sure that you know before you build your screen lah. Baik. Now, kita dah ada benda ni. Lepas tu kita nak add. Kena add semua. Tapi sebelum kita add semua, kita kena rancang lah ni apa benda kita nak letak. Saya letak dulu ni. Saya ni. Ni kita punya ni. Saya keluar lah senang. Supaya nampak senang. So, kita letak gambar. Gambar. Saya tekan gambar tu. Kita letak dulu. So, find out file. Kita double click. Double click and then kita find the picture bitmap sahaja file. Kita tengok apa yang ada. Oh alamak, kita tak tengok, kita tak display ke gambar. Tu ada. Ada gambar. Okey, gambar apa ni? Pula kita buat gambar ni. Apa kita nak gambar lain? Tengok apa gambar dia. Saya ada gambar apa lagi? Ada gambar bitmap lah. Ada tak gambar bitmap? Tak ada. Kalau nak buat gambar tu, you kena make sure that you save dalam bitmap. Bitmap, BMP. BMP punya file. Barulah dia akan appear dekat dalam file ni. Okay. So, saya dah tadi. Saya okay. Dia keluar lah.
So whatever picture that you have, you put into bitmap punya format, then dia akan dapat buka dekat sini lah. Apa itu for the sake of demonstration, just put here. And then we can put text, apa text, text block, text line lah. Buat ini, double click. Kita tengok, kita buat tajuk kita, measurement and instrumentation lab. Okay, kita nak buat center boleh, right boleh, nak buat rotation macam ni boleh. Kita buat barang kita buat frame tak apa, kita buat frame. Lepas tu nak tebalkan edge dia boleh, nak letak background punya apa nama, color boleh. Kalau background color, kita buat tengok color apa. Ni kadang color untuk font. Kita boleh check. Kita letak background. Lepas tu kita letak semua. Okay, okay. Nampak dia ada background color. Oh, kebetulan ni cukup-cukup saya. Okey. Baik. Okey, nampak kotak dah cukup end. Okey. Kita kecilkan ni. Okey, alamak tak cukup lagi. Kita kecilkan ini. Ataupun kita kecilkan size. Berapa size ni? Font. Kecilkan lagi. Tak boleh. Minimum. Dah. Kita duduk gini. Kita kecilkan. Macam tu. Lepas tu kita double click, kita buat center. Okey. Center. Saya pun tak ingat. Lama sangat tak buat. You nak buat nama macam-macam lah, nama you ke, you punya measurement. Contohnya, Jana Measurement System. Contohlah, you buat lah nama sendiri. Lepas tu you buat garisan, you nak buat garisan, boleh. Garisan. Nama. Straight line lah. Kita buat yang ni lah. Okay. Ni buat tu. Tu macam ni. Lepas kita double click, kita buat color, color hitam. Dan ni edge. Kita buat background. Ada background tak? Ada background. Oh, gini. Okay. Gini. Okey, nampak dia dah ada macam ada kotak sikit. Ini sebenarnya kreativiti sebenarnya. Dalam sikit. Dalam sikit. Okey. Dalam sikit. Okey. Kita buat. Okey, nampak dia dah ada kotak semua, dah ada. So kreativiti ni saya letak pada you lah, anda buat macam mana. Dan okey, dah kita ada semua benda ni berkaitan dengan ni. Lepas tu kita ambil semua graf, macam mana graf? Kita link graf, tekan link graf eh. Yang ikon ni link graf. Kita letak macam ni. Nampak dia bentuk macam ni. Kita double click. Double click dia, nampak dia ada keluar window macam ni. And then kita search what kind of signal yang kita nak masukkan. Yang ni penting, yang ni lah pentingnya di mana kita labelkan kita punya display. So, saya labelkan tiga ni. Ini generator tau. Ini ini ialah display. Ni dia hanya, dia akan hanya tunjuk kat sini modul display sahaja. YT chart, digital meter, chart recorder, list, apa lagi, analog meter and so on. Semua yang berkaitan display akan muncul kat sini. Itu penting kita labelkan dia. So, saya letak sini yang pertama, kita nak letak yang 2 Hz. Okay. Yang tua. Lepas tu kita nak letak 3 kan. Saya copy paste lah. Saya copy paste. Saya double click yang ni. Double click dan saya ambil yang 10 Hz. Saya tukar. Lepas tu saya copy. Saya nak copy paste boleh? Nak buat ni pun boleh. Pulang lah. Sebab kalau copy paste, dia akan dapat size yang sama. So, dia lebih standard size dia.
apalah saya buat sini. Saya double klik, saya buat tadi, saya double klik, lepas tu saya ambil yang 100 Hz. So, nampak dia, saya dah lama dah saiz dia. Apa kita besarkan dia, kita macam manually lah saiz ni. Okay, kita buat sini. Tak sini susun. Okay. In fact, kalau nak lagi cantik, kita buat sini. Double click. Kita tengok punya saiz. Okay, saiz 105. Buat 30 lah. 60. Okay, nampak? Lepas ni pun kita buat sama. Kita buat 30. Kita ok, double click, kita buat 30, 1130 and bawah 60 sama. So now we have a equal size lah. Alamak, kenapa dia panjang itu? Oh, 60, sekejap, salah tulis. Lepas tu 30. Ok, dan tetap. Ok, alright, nampak lah. So nampak bentuk sama. Tapi kalau kita nak buat ikut line dia, kita buatnya kalau nak buat position betul line, double click, tengok position eh. So dekat top margin, tengok top margin 10 daripada top margin, 60 daripada top margin, 60 mm daripada top. So kita nak make sure that everyone at the same line. So follow 60. So yang ni pun kita buat 60 juga lah. Ok, satu 60 dah. Yang ni pun kita buat 60. Ok, dah memang 60. Betul dia sama-sama position. Nampak dia straight line, position sama. So that's how we maintain position. Yang lain pun kalau kita nak buat dia punya position daripada left kan, ni daripada left 1.45 mm daripada left. Okay, now, dan kita dah ada semua, we have all the graph, kita just run je lah, tengok. So see, so we have saya ingat lebih sedap tengok lah eh. Perhatikan saya tidak, ni ialah saya tidak buat auto scale. Saya set up, kalau masih ingat lagi sebelum ni saya memang set tidak auto scale. Saya buat minimum, maksimum minimum punya scale lah untuk y axis. Saya setkan dia punya ni. So saya nampak lah equal. So nampak bezanya, yang ni low amplitude, ni middle size amplitude, dan ni high amplitude. Nah, kita tengok juga pun sama, ni memang low frequency, ni middle frequency dan ni very high frequency lah. Tu kita nampak. Kita stop dulu. Kita add lagi, kalau kita nak add, kita boleh add lagi. Kita boleh add lagi. Ni mungkin kita boleh letak frequency lah kot. Kita gunakan setting yang sama, size yang sama. Berapa size tadi? 130 kan? 30, bawah ni 60. 60. Lepas tu, lemak. Apa saya? Betul tu. So, kita copy, paste. Kita buat 3, kita paste lagi. Okay. Kita letak betul, susun dia. Okay, susun dia betul. Make sure di line yang sama, dalam line yang sama. So, daripada top margin, kita dah 150 daripada top margin. So, 150 daripada top margin. So this one also 150 per top margin, okay. Yang kiri kanan tu kita susun dulu baik lah, susun sendiri. So kita ada 3 kotak, kita double click to find, saya nak letak yang spectrum. So yang ni ialah 2 Hz. Yang ni kita letak, beralih lah pula. Kita letak 10 Hz. Yang ni kita letak 1 Hz. So dia bagi tak boleh nampak sekata lah. Alamak, silap ke? Oh silap, saya silap ambil. Yang bukan ni, yang ni alah. Tengok, tengok label tu penting. Saya salah pilih label, padahal saya ada label lah. Saya tak pilih pula. Okay, dan kita run. See, nampak lah situ. Yang ni menunjukkan frekuensi yang ni. Tapi dia satu kekurangan kita lah, kita tak tahu. Kita nak ada, kena ada labeling jugalah. Kita stop, kita buat label sikit. Ini apa? Text file kan? Ini kalau kita buat text. Ayat lah, ayat panjang sikit. Jadi kita tak nak pakai ni, kita mungkin kita boleh buat macam mana. This is 10 2 Hz signal.
So ni dia lebih text lah, lebih berteks. Ni kalau kita nak text yang panjang sebenarnya dia tak sesuai ke tak tahu ni. Dia lebih dia text yang panjang. So biasanya kita tak pakai tag, tak pakai tag body tag lah, kita pakai ni label. Pakai label tu. Lagi senang pasal dia one line saja. Jadi one line saja kata tu boleh pakai text. Kita buat ni lah senang. To her signal. Okay. Enter. Okay. Pulalah kalau you nak buat apa nama ada background ke, pulanglah saya copy paste ini, saya paste. Kalau you nak buat position, nak bagi scatter pulang, you boleh buat sendiri, you boleh buat adjust dia punya size position. Again, kalau kita nak buat sama, tengok sini ya. From top margin 130. So, ini sama kita boleh set from top margin 130 dah ada betul lah tu. Ni from top margin 130 betul. So dah settle semua kiri kanan tu kita adjust sendiri lah dia punya position. Nah, kiri kanan tu guna nak panah je lah. Cuma ini adalah signal untuk 10 Hz. Okay. Yang ni signal untuk 2 Hz, 1 Hz. Okay, betul. So kita run. Nampak? Dia ada macam ni. Okay. So settle one first layout. Okay, then jump. Okay. So saya nak perkenalkan satu lagi benda. Sebelum tu kita buat layout dulu. Kita stop dulu, kita buat layout 2. Layout 2. Okay. Mungkin kat sini kita layout 1 kita namakan sikit kot. Tak apalah. Kalau ada biasa kita buat nama kan. Kita tulis tag sikit. Terpulang pada sebenarnya ni daripada kita tak pastilah ni kalau link tag ni apa. Kita ambil link, kita ambil daripada, sebab kita tak ada text, kita tak buat text, kita tak buat modul text dekat dalam. Kalau kita ada modul text kita boleh copy je daripada worksheet. Jadi kita nak masukkan sini, kita nak masuk sikit line, kita nak sikit just maklumat lah kepada pengguna kita. 1 daripada 2, so pengguna kita tahulah ni page 1. Tak perlu pun benda ni, tapi saya sajalah kita nak. Saya saja nak sebagai guideline untuk kita. Ni sesuai saya datang, saya tengok lah. Okay, then kita go pada next ni. Saya copy ni dia. Copy. Saya go pada layout 2, saya paste. So dia akan berada pada posisi yang sama. Ni pun sama, kita boleh go sini. Copy. Copy dulu satu-satu, one by one. Alamak. Okay. Saya copy. Saya go pada layout 2. Okay, saya copy satu-satu lah. Ada apa ni? Copy dua-dua, saya letak kat sini. Nampak. Ni saya ajar balik. Saya copy yang ni. Saya letak kat sini. Okay, tu sebetulnya dia common je, common punya copy paste lah. Cuma bila copy paste dia akan maintain pada posisi yang sama. So, nampak saya dah maintain pada posisi yang sama. So kita ada semua maintain. So yang ni kita nak letak apa? Kita akan letak apa yang kita ada dekat dalam kita worksheet. Tengok worksheet kita. So kita ada lagi. Ini bahagian proses lah. Ini ini adalah saya tambah summation of all the signal. Lepas tu dia punya filtering dengan filtering lah. Filtering summation of the signal and filtering dia. Okay.
Yang dua tau, satu raw signal display YT chart, satu lagi dia punya frekuensi dia. Yang ni frekuensi apa, frekuensi selepas kita filter. Itu penting kita namakan, kita faham lah. Mungkin kita boleh buat ni kot, kita boleh buat ni, kita boleh buat create di pemuncak frame atau macam ni. Kita double click. Oh, kita kena dah klik, dia kena dah edit lah. Dia tak maintain tak. Haa, begitu lah. Double click keluar. Kita buat filtering. Okey. Haa. Kita boleh buat. Sekejap. Sekejap. Kita bawah sikit. Okay. So yang atas tu just summation lah. Ini kita create documentation. Nak summation. Ini nak sum, sum. Boleh senang kita tengok ah. Okay, ni so the summation of the signal. Okey. Baik, kita tengok, kita buat gitu supaya senang kita tengok, dan kita buka kita punya layout balik. So tengok layout 2. Go to the layout number 2. So kita add. Ada 3 graf tadi. 4 graf sebenarnya. Okay. Jadi you buat sendirilah dia punya position dia supaya nampak dia okey. Siapa ni manual, saya buat manual dulu. Okay. Baik, dah ada semua 4 graf. Saya double click. Yang ni ialah sum. Okey. Yang ni ini ialah F, frekuensi untuk summary. Okey. Satu yang ni ialah filter sum. Okey. Satu lagi saya kena tambah ni kat ni. Saya kena tambah satu lagi. Saya kena pergi sini. Sorry, saya kena tambah sikit pasal nama kita macam tak lengkap. Saya kena tambah signal asal. Signal sebelum sebelum dia ni apa nama? Oh, signal selepas filter. Saya lupa nak masuk kat sini. Dekat sini. Dekat sini ya. Okey. So, selepas filter kita kena kita view satu signal display tambah sini. Inilah kita buat ini je sebenarnya inilah filter sum. Okey. Filter signal. So okay, ini filter signal. Sambung dia sini. Allah, kita copy input untuk create satu lagi input connection kat sana. Connect. Okay. Baik, kita dah ada macam ni. Dan kita pergi pada kita punya layout tadi. Layout. Okay.
go pada layout nombor 2. Double click. Cari balik kita punya ada muncul kat sini ya. Sebab tadi baru buat tadi. Dah ada kat sini. Klik dan klik okey. Dah ada dah. Okey, lepas tu kita cuba run tengok. Alright, okey, dah tengok ah. Cuma perhatikan ini dia nampak beza sikit sebab ini kita set ni auto scale. Memang auto scale. Ini tidak auto scale. Ini auto scale. Sepatutnya saya kena buat ikut ini sebenarnya ni. Supaya senang nak tengok comparison. Macam ni pun sama. Sepatutnya saya kena set display ni. Saya kena buat 10 maksimum. Ini pun sama. Sepatutnya saya kena buat macam tu supaya saya boleh nampak perbezaan ni antara dua graf ni. Tak apalah. Nanti you buat sendiri lah. You buat sendiri. Tapi kita based on position. Yang ni dah 10 Hz. Ini dah 10 Hz. Cuma kau perhatikan dia punya frekuensi sama lah 3. Lepas tu saya suka kalau kita buat ikut ni. So macam mana kita nak kena adjust dia punya axis? Kita stop dulu, kita klik sini, kita double click dia. Lepas tu kita pergi ke modul ini. Bila kita klik modul ni, dia akan back to the modules yang ada dekat worksheet. Okay, klik sini ni. So kita go to the scaling untuk Y, tukar kepada kita N auto scale. Kita buat auto scale lah, kita buat begin with 0, N with 10, supaya sama macam yang atas tu, ataupun 12. Saya 12 kita set itu. So dia akan sama lah. So kita ok, so net ok, sama juga. Kita ok, kita jalan juga. Kita jalan ni, kita buat sama. Kita sorry, kita pergi ke modul. Kita buat Y scaling dia, kita N auto scale, kita buat 12. Okey, dan kita klik okey. So dia akan dapat macam itulah. So dia akan dapat size yang sama. Okey. So yang ni pun sama. Kereta kita buat sini. Kita go to module, kita adjust balik dia punya Y scale, N auto scale, kita buat sini apa, kali ni tak 20, kita follow yang ni 20 eh. Kita follow je. So yang ni tak ok, kita follow yang ni, kita buat 20. Kita go double click, kita go to module. Okay, go to module. Kita go to the Y scaling. Kita buat sini 20, negative 20. Yang ni 20, sama macam yang atas tu. Ok, so nanti kita klik ok. So dia akan jadi macam ni lah. So nampak dia agak equivalent dengan size. So kita nak, daripada sini kita akan nampak lah. So dalam graf ini, komponen kepada 20 Hz ialah kat sini. Nampak ni. Ini adalah komponen kepada 20 Hz. Cuma sebab dia bergabung dengan yang 2 Hz, dengan 1 Hz, dia nampak lah bentuk-bentuk lain. Yang ni yang atas ni, yang naik atas besar ni, ini 2 Hz punya signal. Yang kecil-kecil bawah ni, itulah komponen kepada 100 Hz. Nampak dia kita boleh nampak dia punya gabungan signal tu dalam ni lah. Okey. Apa settle tu? Okey, kita run. Okey, nampak. Itulah. Okey. So ini ialah post processing punya signal. So layout satu. So to make it interactive, ni last untuk kelas kali ni, ada 10 minit lagi, saya akan buat last. To make it interactive, what we do is we create switching, switch. Untuk switch daripada layout kepada layout. Okay, very interesting kalau kita nak tengok. Now kita go to layout 1 dulu. Kita add switch kita tak add kat sini, kita kena add dekat dalam worksheet. Go to worksheet. Kita kena go to the special. Sorry, bukan special. Ada dua, satu special, satu lagi. Special ni untuk dia punya pergerakan table daripada page to page. Kita pergi kepada control. Sini switch. Go switch. Kita tarik sini.
in a switch. Kalau switch untuk on off, tambah satu je. Dalam ini kita double click, kita boleh buat on off. Ini on off, start stop kan, bukan off. Start stop button. So start stop button dia hanya ada satu je. Dia tak akan ada perhatikan eh. Ni ada ni sebenarnya connection ni sebenarnya untuk dia connect pada action. Apa dia nak buat? Dia tekan switch, apa yang berlaku? Okey. Lepas tu dia ada connection open macam ni. Tapi kalau kita tekan start stop, dia tidak memberikan apa-apalah apa-apa indication. Dia just tekan klik dia start, klik sekali dia off. So bila kita klik okey, dia tak adalah, tak ada connection lah. Sebab memang button dia satu je. Oh. Cuma dekat sini saya nak you all explore ni. Untuk on, dekat button dia akan tulis label tulis label on. Kalau kita klik, dia akan keluar status label off. Nanti kita akan tengok dalam button nanti. Dan dia boleh of course dia boleh boleh tukarlah option nanti. Saya nak you explore benda ni ya. You explore sendirilah. Macam nak tukar size button, nak tukar color background dan dia punya text fonts dia dan sebagainya lah. Okay. You boleh buat module name kalau you suka. Mungkin sebab ni start stop lah. Start stop. Okay. Okay, saya okay. Dah set up tu. Kalau kita tengok balik dekat dalam layout, kita masukkan dalam layout. Sorry, kita pergi layout. Kita masukkan dalam layout. Kita letak start stop dia kat sini, kat first page. Ini. Dia boleh letak mana-mana sebenarnya. Ni. Alamak, uduh lah dia punya ni. Nampak? Dia ada ni. Kita boleh buang tau dia punya ni. Ni. Bawah ni status text. Nampak dia dah ni gini. Ni kita kena adjust balik kita punya position. Kita highlight semua. Kita tuang ke bawah sikit. Okey. Nampak? Gitu lah. Tapi saya tak suka lah perkataan switch atas ni dengan on off. On off. Kita tak nak. Ni off ni status text. Sekarang kita stop dia. Kita kena stop kan? Dia status text off. Saya tak nak ada benda ni dengan atas ni. Saya tak nak ada. So apa itu buat? Kita double click dia. Go to the module. Kita tak nak ada. Okey. Option. Go to option. Okey. Saya tak nak ada. Status text saya tak nak ada. Channel name pun saya tak nak ada. So kita klik OK. Dan klik OK. Dan dia tak ada lah. Dia tak ada lah. Dia tak ada lah. So nampak button saja. So kita boleh buat kecil sikit lah. So size text tu kita boleh adjust tu dekat font lah. Nak besar sikit ke, nak kecil sikit ke. Mungkin kecil sangat kot dia punya size. Kita double click. Alamak tak boleh pula. Kita tekan enter. Double click. Kita tengok pada module. Kita adjust fonts dia, make it larger, single font, fix size font, kita adjust besar sikit 12, 14 ke. Okay. Okay. Nampak dia besar sikit, nampak dia dah besar sikit eh. Okay tu. So, kalau kita run, nampak dia akan run start. Okay, kalau kita nak off, kita tekan dia stop. So dia akan back sini, dia akan back keluar. Tapi kalau kita nak dia show the function as a single layout, kita tekan window, kita go to the view, you tekan full screen ataupun you click control F. Kita tekan control F lah. Nampak dia full screen, nampak dia full screen eh? Nama dia ikut screen size kita, nama dia ikut screen size saya buka. Bila yang asal screen ni, bila saya buka Rizlet, memang dia buka saya ikut size screen saya, size screen monitor saya. And then click start. Click start. Start monitor ni, kalau stop. Nah, you dah bina you all punya software ni. Boleh jual lah. Tapi you kena ada Rizlet lah. You kena ada Rizlet untuk kita operatekan benda ni lah. Ni you pergi industri mana-mana, you design you punya software sendiri untuk measurement. Sini kita letak, you letak, sekarang ni pakai generator kan.
Instead of you nak generator, you letak lah you punya apa nama sound card. You letak sound card dia, ganti ni dengan sound card, dia akan dapat lah sound card punya signal. Dia buat dia punya spectrum view dia dan sebagainya. Okay, baik, start. Dia banyak gangguan suara. Stop. Dan saya kecilkan. Nanti kita buat satu switch. Iaitu kita macam mana kita nak navigate daripada sini kepada layout 2. Kita buat navigation. Itu kita panggil graphical user interface. Kita nak buat interactive graphical user interface. Yang ini kita panggil user interface. Graphical user interface. Tapi kita nak tambah satu lagi interactive graphical user interface, which is user boleh interact dengan layout ni. Dia boleh pergi ke mana pergi, nak pergi ke page tu, nak pergi page ni. In fact, nanti lepas ni kita boleh buat, kalau you explore lebih, you boleh buat satu lagi, you boleh input information dalam ni dan dia akan bagi feedback. Macam calculator kan? You letak nilai, you calculate. Ya, kita boleh buat macam tu. Nanti kita minta you explore lah benda ni. Tapi untuk scope measurement instrumentation, saya akan ajar yang ni je. Pasal kita nak measurement saja, nak tengok value dan kita nak extract information daripada value tu. Nak extract spectrum dia, kita nak extract apa lagi? RMS, maximum value dan sebagainya lah, frekuensi maximum dia. So macam mana kita nak buat? Kita go to the worksheet. Kita ada yang ni, kita tambah lagi, kita go to the ni switch juga. Tambah lagi. Of course kita jangka saya dia ada dua. Kan kita ada, sorry, kita ada dua kan. Kena ada dua switch lah. Sebab apa? Sebab satu switch untuk pergi ke layout satu, satu switch untuk pergi ke layout dua. So kalau kita ada kalau kita ada banyak layout, of course kena ada lagi banyak switch lah. Ni sebab saya ada dua layout je. Kalau you nak buat tiga layout, you kena buat planning betul-betul. Biasanya kan ada next kan, next layout, previous layout kan, dia ada buat macam tu. Next layout, previous layout. Tapi kalau macam kita punya ni ada dua layout je, so dia ada next dan previous je lah. Tapi kalau macam ada tiga, empat layout, you boleh buat next, previous. Boleh buat, mungkin boleh buat button untuk setiap page. You buat satu page, mungkin satu ni page untuk raw signal. Button untuk raw signal, you klik button tu, dia akan pergi pada page raw signal. You juga boleh buat navigation button. You boleh set group of navigation button. You boleh buat lah. Untuk hari ni saya buat yang simple je. Yang navigation button tu, you boleh explore sendiri lah. Kalau you have like say 10 layout or 15 layout, 5 layout, so itu pulang pada you. You kena buat satu navigation layout lah. And you have to have one layout, kita panggil layout untuk, bukan button untuk menu. So dia akan go to menu. Setengah orang buat macam tu. Dia kalau nak tutup ke, nak on ke, nak start stop ke, dia go to start, dia go to the button menu untuk pergi pada first page. Tapi again benda ni based on your design lah. Sekarang pada you lah. So kita ada ni, then kita kena ada action lah. So action tu akan buat dia bergerak ke mana-mana dia nak. Kita dua action lah. Okay. Ini dia tak apa ni. So ini kita letak, kita kena set dia. Kita set push button lah. Masuk push button, kita klik button, dia akan buat ada action. Kita push button, dia ada action. Of course dia akan ada label apa statistik. Saya tak suka benda ni, saya akan buang balik atas. Saya akan buang balik atas. So saya go the option. Saya tak suka benda ni, saya buang lah. Sebab dia kadang-kadang boleh menambahkan. Tapi setengah orang dia suka buat pasal nak tengok status dia kan. Tak apa, saya tak suka, saya delete, saya buang. Pun sama, yang ni pun sama, kita buat benda yang sama. Double click. So kita push button, option. Saya tak nak ada benda ni, saya buang. Okay. Dan okay. So action dia, kita plan. So untuk button ni, ni kita kita page 1 lah, page 1. Okay, button to page 1. Ni tak ada. Sorry, silap. Dekat sini. Page 1. Okay. Ni page number 2. So action dia, okay, page 1, page 2. Kenapa saya namakan sini? Pasal nanti kita nak cari button ni, senang. Nak cari button ni senang dalam kita punya tadi.
Ini tak yalah, tak perlu pasal ni tak aku apa nak action tu. Yang penting dia lepas klik page 1 punya button apa jadi? Dia akan pergi pada, dia akan pergi pada page 2. So, kita double klik. So git the action. Apa berlaku? Dia akan pergi kepada action dia ialah kita cari cari apa apa kita nak buat. Pergi kepada banyak ni terlibat ni. Display layout, display layout apa? Layout, okay. Tak apa, kita tekan button page 1 ni, kita akan pergi layout 2 lah. Kan? So, okay. So, ni pertama, kita double klik sini. Kita action. Kita go display layout. Layout apa? Layout 1 lah. Layout 1 lah. Pasal lagi tadi dah gear layout 2. Ini gear layout 1. Okey, settle. So dah set up lah dia punya button tu. Kita pergi pada layout, kita nak letak dekat layout, pergi pada layout. So kita buat kita punya button lah. Tekan link graph. So, letak kat sini, letak bawah boleh, tak tahu boleh, pulang pada you lah. So, cari button tu, mana button tu? Button page 1. Sebab kita dah tempat dia page 1. Page 1 ni nanti kita klik button page 1 dia akan pergi pada page 2. Ni teks ni boleh tukar tau teks tu. Tukar ni lah. Sebenarnya teks ni kawan ya. Double click. Yang ni kot modul. Atau select status tag ke label tag. Saya rasa dia label ni. Label. Label. Kita labelkan sebagai page 2 lah. Sebab kita klik tu akan pergi page tu. Apa? Dia pergi page tu. Maksudnya untuk pergi page tu kita klik dia. Kita nak besarkan sikit dia punya tulisan. Go to the font. Okay. Sorry. Font. Font. 14 tadi kan? 14. So, sama lah. Okay. Alright. 4. So kita klik ni pergi page tu lah. So kita pergi page tu pula. Kita copy dulu. Kita sebab saya nak copy kan sebab nak bagi maintain size. Sorry, kita buat copy dua-dua lah. Kita copy dua-dua. Boleh, lama. Aduh, saya selalu macam ni. Tengok, saya tertarik benda ni. So, saya bila saya tak balik, dia akan jadi lari dia punya position. Apa saya buat? Saya delete je. Saya pergi pada page 2. Pasal saya tahu page 2 ni punya position dia, betul. Saya copy balik. Saya pergi dekat page 1 dan saya paste. So, dia akan duduk pada position yang sama lah. Saya tak nak ada dia punya bergerak position. Saya klik balik page ni. Saya tekan control. Tekan V. Tekan control. Klik. Select lah. Select 2 ni. Saya control C. Control C. Go to layout. Saya control V. Paste. Control V. So, dia akan berada pada position yang sama. Masih lagi sikit. Saya undur bawah sikit. Kenapa dia duduk macam sama nanti senang sikit. Dia cantik sikit lah bila kita navigate kan dia tak bergerak lah. Ataupun you just manually set the position lah. Kan kena set position dia. Make sure dia consistent supaya cantik lah kita punya. Dan ni kita kena double click. Double click dia. Ini kita ambil yang page 2 lah. Dan kita tekan module. Kita tukar ni label, kita option dan ni memang dia dah tak ada dah benda ni. Jadi ni label lah, kita ubah label kepada page 1 supaya nanti boleh klik lagi pada page 1. Okey. Okay. Nampak alamak dia punya size tu kecil kan. Kita boleh size. Go module fonts fonts 14. Okey, settle lah. Selesai. Alright, dapat. So, siaplah kita punya page. Kita try dulu. Apa-apa kita try. Kita give the page 1. Full screen. Control F. Dan kita start measurement. Start eh. So, kita pergi page 2. Alamak. Kecil lah pula. Mana ni page 2? Page 1? Page 2. Kecil. Saya rasa saya kena buat macam ni. Saya stop dulu. Saya silap tadi dulu. Kita pergi pada ni saya balik. Kita pergi pada action. Saya silap pilih action tu.
bukan display layout saja, display layout info screen kan? Display layout info screen mode. Alamak, ini salah. Window mode. Ah, window mode lah. Ah. Tengok apa jadi. Kalau window mode ini window mode. Buka ini juga. Patutnya dia full, full screen tau. Saya tak tahu kenapa dia tak full screen. Apa kita try dulu? Kita try dulu. Ah, kita control F full screen. Kita start. Tengok page. Ah, ini page tu lah. Kenapa tak pergi? Oh, saya sih tak. Kenapa tak pergi? Kenapa tak pergi? Sorry ya, maafkan saya. Kacau bilau sikit. Tengok sikit, kecap balik. Ini action. Go to page 2, okey, betul dah. Go to page 1, betul dah. Okey, kenapa dia tak pergi? Display info screen mode. Okey. Apa kita tengok sini. Ini display info screen mode. Okey. Kita tengok ah. Hopefully jadilah. Hopefully jadilah. Kita control F. Start. Okey. Lepas tu. Nampak? Okey. Kita back to page 1. Okey, dia ke page 1. Lepas tu ke page, kata go page 2. Apa lagi? Go page 2. Nak back page 1. Go to page 1. Seronok saya main-main ni. Kita stop. Tak jadilah. Dia minta benda ni pula. So again, saya balik tadi, saya mungkin mungkin ada terlepas dekat tadi, dekat ni. Apa saya buat dekat action ni, page ni sama, button sama. Sebab action ni, kena pilih display in full screen mode, layout 2. Sebab kita nak navigate ke layout 2. Pun sama, yang ni pun sama. Display in full screen mode, go to layout number 1. Back to layout 1. Okay, selesai kita. Dah lebih 6 minit daripada masa sebenar. So we have finished our demonstration on how to build a layout and how to the start top button and how to navigate from page to page. So hopefully dalam you punya report nanti janganlah buat 10 page je, buatlah 3-4 page supaya you bisa nak tengok you punya creativity on making the buttons lah, buttons tu. Then how you arrange dia punya dia punya graph tu dalam tu, dan how you put your label, you put your logo apa semua tu. Saya nak tengok creativity kat situ. Let's be the additional marks lah. When we build a measurement system, it always about the appearance. About appearance. So better appearance, then you can have it looks expensive lah. So itu cakap don't just buy a book by a cover kan. Memang kita just cover kat sini. Biar nampak cantik, walau aku nampak dia macam mahal sikit. Walaupun just simple navigation saja. So saya tinggalkan session laboratory 3 ni pada anda untuk anda buat project ni. Buat lab dulu untuk specific lab tu, specific arahan lab sheet. Nanti di akhir nanti akan ada project. We have to combine all that we have learned into one simple project yang saya dah bagi dalam dia punya tajuk dalam Google Classroom tu. Okay, mungkin saya boleh buka sikit kalau ada soalan. Saya tanya project tu group ke? Tak, individual. Okay. Individual lah, tak ada group. Nak group macam mana? Kalau you kat you ramai-ramai dekat sini tak apa. Okey, baik. Ada lagi soalan? Satu soalan lagi? Kalau ada? Kalau tak ada, saya tutup lah. Okey, kalau tak ada lah tu, saya tutup. Kita tutup kita punya session.
Terima kasih banyak pada anda semua. Nanti saya akan paste kehadiran. 5 minit ni ke mana? Saya akan lepas cetuk ni, saya akan hantar kehadiran. You boleh isi kehadiran dalam Telegram dan make sure that you see dalam masa 5 minit. Lepas tu saya akan tutup. Okay, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa. Dan selamat tengah hari. Terima kasih, Doktor. Thank you, sir. Thank you, sir. Terima kasih, Doktor. Bye-bye. Thank you, sir.